Et pas si tu ramènes à ça, toi, non, allez. Interdit nos tirs, tiro. Tren ya nasate. Kalau nak itu sate, oleh dia oleh lete, abah dia sate lagi. Aku naik lelai. Aku lagi itu le. Kau malah biar nova mati ayah aja. Dua satu orang. Leh mati bola ya, MP mati. Ekspor keraya. एठी रख हो, एठी रख पातो, एठी रख, ओली बाजू तो एठी रख, निशिनो जल, वहाँ पकड़ाई, वहाँ, ओली बाजू जरा गुस्सो पकड़